Fasu, kemudian Arau. Selekan yang berhormat Stew. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk Di Pertua. Sebenarnya kecelaruan pihak Pakatan Harapan dalam menentukan PM ke-8 menjadi punca kepada berlakunya pertukaran kerajaan. Di mana pada mulanya mereka telah mendesak mendesak supaya Pak Dixon dilantik sebagai Perdana Menteri ke-8 menggantikan Langkawi yang menjadi penyebab kepada peletakkan jawat tangan Langkawi. Pak Dixon Langkawi, Pak Dixon Langkawi akhirnya sempurna. Yang sempurna pun tidak disokong pula oleh bagan yang mencadangkan. Ketidak konsisten PH dalam mencadangkan calon PM ke-8 ini menjadi punca rakyat menukar sokongan kepada pihak Perikatan Nasional. Keyakinan rakyat kepada Perikatan Nasional dizahirkan dalam siri pilihan raya pilihan kecil. Buktinya yang terakhir kemenangan besar Perikatan Nasional dalam pilihan raya Tasik Tini. Dengan majoriti 12,000 lebih. Dan insya Allah sekali lagi akan dibuktikan melalui kemenangan besar dalam PRK Slim yang akan datang. Datuk yang dipertua. Terlebih dahulu saya ingin merakamkan ucapan tanya kepada kerajaan negeri Terengganu yang telah menjadi negeri pertama dan meminda enakmen negeri yang membolehkan warga negara yang berusia 18 tahun menjadi calon mewakili mana-mana parti dalam pilihan raya dan layak menjadi ahli Dewan Undangan Negeri. Langkah ini menunjukkan kera kerajaan negeri komited dalam memperkasakan beliau untuk terus memimpin dan ia ah, diucapkan. Perkara ini bukan kali pertama negeri Terengganu dalam mendahului negeri lain. Sebelum ini ketika YB Marang dilantik menjadi Menteri Besar. 1999 sehingga 2004 yang lalu turut melaka sejarah apabila meluluskan enactment pelantikan adun wanita pelantikan tersebut telah menzahirkan negeri Terengganu bukan sahaja memperkasakan belia malah wanita juga turut diangkat datuk yang dipertua terdapat keseluruhan RM7.68 bilion permohonan bajet tambahan yang dipohon oleh kerajaan terdahulu saya boleh bersetuju dengan pandangan yang dikemukakan oleh Pontian dan perbahasan peringkat dasar peruntukan tambahan 2019 sebelum ini. Bahawa perlunya diletakkan bajet siling bagi setiap kementerian supaya kita dapat menghakkan peruntukan yang berlebihan sehingga memerlukan tambahan perbekalan yang besar. Datuk Yang Pertua, berkenaan program subsidi bersasar PSP saya berpandangan kerajaan boleh meneruskan program ini tetapi dengan menyasarkan kepada kelompok ia, kelompok pekerja e-hailing seperti Food Panda, Grab Kabung dan sebagainya yang lebih memerlukan bantuan subsidi ini bagi mengurangkan beban keuangan mereka. Justru saya mengharapkan agar perkara ini diteliti dengan mendalam oleh pihak kementerian. Datuk Idris Pertua Seterusnya, saya juga ingin bertanya mengenai langkah kerajaan untuk mengambil alih empat lebuh raya iaitu KESAS, LDP, SPRING dan SMART dan sebagainya seperti yang disebut dalam bajet yang dibentangkan oleh kerajaan yang lalu. Datuk ini Pertua, saya juga ingin mengetahui sejauh manakah perkembangan langkah yang tadi rangka mengenai isu ini kerana saya berpandangan perkara ini perlu diberikan perhatian yang serius oleh kerajaan kerana ianya melibatkan kepentingan ramai. Selain itu, saya juga ingin mendapatkan penjelasan kementerian mengenai aspek penilaian semula atau review dan izin Datuk Di terhadap perlaksanaan perancangan keuangan kerajaan dalam bajet 2020. Apabila kita bercakap soal peruntukan, maka kita tidak terlepas dari bercakap soal efektif dan efisien penyampaian inisiatif pada rakyat inisiatif pada rakyat serta sejauh mana pula impaknya kepada masyarakat justru saya ingin bertanya berapa peratus ke insentif inisiatif yang telah digariskan di bawah bajet 2020 yang telah dilaksanakan berapa yang tidak dapat dilaksanakan apakah faktor-faktor yang mendorong inisiatif tersebut tidak dapat dilaksanakan Kesemua fakta-fakta ini penting bagi memudahkan formulasi dasar dan inisiatif bagi perancangan belanjawan pada masa akan datang. Datuk Idil Pertua, saya menyokong penuh pengasingan Kementerian Pelajaran dengan Kementerian Pendidikan Tinggi yang sebelum ini turut menjadi cadangan saya. Oleh itu, peruntukannya diberikan kepada sektor pendidikan dapat digunakan secara holistik dan bersasar kepada matlamat sebenar. Saya ingin menyentuh sedikit perlaksanaan pembelajaran dalam talian. Yang sewajarnya diberi perhatian serius oleh kerajaan. Saya berharap penguntukan yang diberikan mencecah RM5 bilion itu. Dapat mengatasi kelemahan perlaksanaan pembelajaran atas talian. Yang dikatakan kurang berkesan berbanding secara face to face. Tidak dinafikan kaedah pembelajaran atas talian semakin berkurang setelah PKPP dilaksanakan. Kebanyakan institusi pengajian telah kembali beroperasi seperti biasa. Namun begitu, saya bimbang jika penularan ini kembali mengganas. Oleh itu, saya mencadangkan agar Kementerian Pendidikan Tinggi mewujudkan satu kaedah pembelajaran yang sesuai dan efektif untuk digunapakai pada masa hadapan sebagai langkah kesiapsiagaan. Datuk Ini Pertua. Selain itu juga, saya ingin bertanya mengenai projek Back Route Initiative. Itu BRI. Saya meneliti penyata rasmi berkenaan perkara ini. Namun begitu, tidak terdapat sebarang maklumat terbaru mengenainya. Saya ingin mendapatkan penjelasan berhubung pelaburan negara China menerusi BRI ini. Negara China juga telah memberikan concern yang besar mengenai isu debt sustainability isu of BRI of BRI yang izin Datuk Di Pertua kepada Indonesia. Beberapa negara luar juga berhadapan dengan risiko hutang yang berkaitan dengan projek BRI ini antara Sri Lanka dan Djibouti. Saya ingin mendapatkan penjelasan daripada kementerian berapakah jumlah keseluruhan pelaburan China menerusi BRI di seluruh negeri di Malaysia dan minta juga apakah bentuk pembiayaan projek-projek tersebut. Adakah pinjaman atau pelaburan langsung atau mekanisme pembiayaan yang lain? Adakah Malaysia juga turut berhadapan dengan risiko hutang sekiranya meneruskan projek-projek tersebut dan ia juga melibatkan cagaran tanah? Berapa pula pampasan yang perlu dibayar kepada negara China akibat daripada keputusan kerajaan membatalkan beberapa projek tersebut Datuk Indi Pertua kemunculan internet telah membuka di dimensi baru dalam landscape media ilmuwan menifakkan bahawa kemunculan teknologi baru dan digital pada masa kini telah menunjukkan perubahan yang radikal dalam aspek pengawalan maklumat dan sumber serta pengalaman yang diperolehi daripada penggunaan teknologi media baharu ini Amalan cashless dalam kalangan masyarakat pula semakin diterima pasca COVID-19 ini. Perkara ini sedikit sebanyak memudahkan rakyat berurusan jual beli dengan selamat disebabkan kurangnya sentuhan berlaku. Namun begitu, yang dipertua, saya menzahirkan kebimbangan terhadap keselamatan maklumat peribadi yang diberikan sehingga kan ada setengah individu meragui aplikasi-aplikasi atas talian walaupun bantuan tunai secara atas talian tersebut telah diberikan oleh kerajaan. Datuk Ndi Pertua, oleh itu saya berharap agar peruntukan kepada Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi mampu meningkatkan keyakinan rakyat dalam menggunakan pelbagai aplikasi atas talian dengan selamat terjaga dari sudut informasi maklumat malah turut mengurangkan sentuhan disebabkan proses pembelian menggunakan wang. Datuk Ini Pertua, saya juga ingin menyentuh berkenaan isu yang tular sebelum ini. Berkenaan penguasa yang pilih bulu dalam menjalankan undang-undang. Perkara ini amat membimbangkan kita pada hari ini. Kerana perihal rasuah, perjudian dan sebagainya hanya diambil perhatian setelah ianya ditularkan, diwairakan. Jelas sekali menunjukkan bahawa Penguatkuasaan di peringkat PBT masih dalam keadaan lemah Datuk ini petua Oleh itu tidak mustahil berlakunya penjualan arak melebihi masa yang dihakkan secara terang-terangan Penguatkuasaan yang lemah di peringkat bawah Menyebabkan jenayah-jenayah tidak dapat dibendung Saya berharap agar penguatkuasaan terhadap sesuatu tempat Bukan hanya dilakukan di kawasan tersebut yang ditular sahaja Pemeriksaan berkala serta berintegriti perlu dimainkan oleh semua pihak dalam menangani isu ini. Datuk Encik Pertua, saya juga ingin menyentuh berkenaan fasiliti di kawasan Felda yang sehingga kini masih belum selesai terutamanya berkenaan jalan pertanian dalam ladang Felda. Isunya bukan sahaja jalan yang rosak teruk malah lampu jalan sepanjang jalan langsung tidak dipasang ia jelas membahayakan pengguna jalan tersebut. Selain itu isu bekalan air di kawasan penempatan baru FELDA masih juga belum selesai sehingga hari ini. Sebagai contoh di kawasan saya di kawasan FELDA Kampung Rahmat Calok Setiu. Begitu juga infrastruktur-infrastruktur yang masih lemah seperti dewan, perparitan, rumah generasi kedua dan lain-lain lagi. Selain itu juga peneroka freda juga tidak layak untuk mendapat apa-apa bantuan seperti bantuan JKM dan sebagainya atas alasan mereka adalah peneroka sedangkan kebanyakan dan sebahagian besar daripada mereka adalah dari kalangan miskin tegar dan dari kalangan B40 malah dengan keadaan harga sawit yang tidak stabil peneroka-peneroka berhadapan dengan masalah keuangan dalam menampung kehidupan seharian mereka Sehingga akan setengah daripada mereka tidak mampu menampung kos sehari hidup, apatah lagi nak menang, menanggung kos baki rumah yang telah lama didiami sejak beberapa generasi yang lalu. Saya mencadangkan supaya kerajaan dapat meliti balik, supaya bantuan JKM atau bantuan lain, -lain dapat diberikan sama kepada peneroka felda berdasarkan kelayakan dan kemiskinan yang mereka hadapi. Berkenaan isu nelayan pula dalam jawapan penggulungan Menteri Pertanian dan Industri Makanan dalam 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 sesi penggulungan yang lalu telah menyatakan kesediaan kerajaan untuk membuka semula lesen A selepas selepas diadakan pemutihan bagi mana-mana nelayan yang tidak menepati kriteria yang ditetapkan persoalannya bagaimana pula dengan nelayan-nelayan baru yang baru menjinakkan diri dengan kerja sebagai nelayan apakah kerajaan bersedia untuk memberikan lesen kepada mereka dalam usaha menarik minat mereka terutamanya golongan belia dalam berkecimpung dalam bidang nelayan setakat itu saja Datuk Pertua saya menyokong aku lukau lihada astagfirullahalazim liwalakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih yang berhormat Stu. Still...